Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera. Saya Kamsul Alias dan rakan saya Saji Libi Safiq. Kami pengajar daripada Akim Jasi dan bersama pelajar kami Muhammad Afiq. Dan nama kumpulan kami ialah ACDC Akim Jasi. Di sini kita telah cipta satu alat yang kita pakai untuk menguji relay. Nama dia ACDC 8 pin relay tester. Di mana alat ini membantu kita sama ada di institusi atau di industri di luar sana. Seterusnya, rakan saya akan menyambung penerangan berikutnya. Okey, projek yang dihasilkan ni dia digunakan untuk menguji ataupun memeriksa keadaan relay sama ada dalam keadaan baik ataupun sebaliknya. Jadi di sini seperti yang kita nampak dia punya binaan dia amat ringkas. Kita sambungkan ke soket, kemudian saya onkan. Kemudian saya akan ambil satu relay untuk saya uji, iaitu sini saya ada relay 8 pin untuk 230 volt. Mau onkan sahaja power supply. Warna merah ini menunjukkan sambungan terminal common pada timer ni dalam keadaan baik. Jadi dia telah menerima bekalan. Kemudian lampu yang berwarna biru ini menunjukkan sambungan terminal untuk normally close. Normally close pada timer ni dalam keadaan baik. Okey, saya tekan. Okey, bila ditekan timer ni akan mengira ataupun menghitung masa yang kita setkan kat sini 10 saat. Okey, sampai 10 saat. Okey, timer ni dah energize untuk normally open bertukar kepada normally normally close tadi bertukar kepada normally open. Jadi kalau kita tengok keadaan pertukaran tadi daripada normally close kemudian bertukar kepada normally open, bila kita tekan test bermaksud semua sambungan yang ada pada timer ini dalam keadaan baik. Seperti biasa saya masukkan dekat AC slot AC 230 volt. Saya onkan power. Okay, saya telah setkan masa pada timer ni lebih kurang dalam 10 saat juga. 10 saat. Kemudian saya akan tekan button test. Okay, bila saya tekan button test, normally close akan bertukar kepada open untuk common 1 dengan 3. Untuk 3-4. Kemudian sekarang ni timer kalau ikutkan dah energize. Sepatutnya normally close pada terminal nombor 5, patutnya dia telah bertukar kepada terminal nombor 6. Tapi terminal ni tidak bertukar, maksudnya dia tak berpindah. Maksudnya ada masalah pada sambungan terminal pada normally open. Kemudian untuk relay itu 24 volt DC direct current. Okay, saya akan masukkan pada slot DC 24 volt. Saya akan masukkan ke sini power. Bila on power, seperti biasa sambungan normally close common ni dia akan menyala warna merah, maksudnya dalam keadaan baik. Bila saya tekan button test, sambungan normally close tadi akan bertukar kepada sambungan normally open. So maksudnya dua-dua pun menyala. Ini membuktikan bahawa sambungan untuk normally open pada relay ini dalam keadaan baik dan relay ini boleh digunakan dengan selamat. Alat ini biasanya digunakan untuk menguji geganti ataupun relay yang terdapat pada tempat-tempat seperti kawalan motor kontrol, panel kontrol untuk generator genset. Dengan adanya alat uji ini harap dapat membantu semua pengajar ataupun pekerja-pekerja yang memerlukan anggaran harga untuk alat ini untuk sekiranya dipasarkan. Harga yang dianggarkan untuk alat uji ini adalah sekitar dalam RM700. Okay, itu sahaja daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih.